13 pusat penilaian COVID-19 lancarkan pengurusan pesakit di Terengganu. Kewujudan 13 pusat penilaian COVID-19 atau CAC di Terengganu sejak 22 Januari lalu berjaya melancarkan proses pengurusan pesakit pandemik berkenaan yang menjalani rawatan di rumah. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan di laman Facebook rasmi beliau memaklumkan CAC berperanan untuk menilai pesakit COVID-19 kategori 1 dan 2 yang memenuhi kriteria untuk pengasingan di rumah atau home isolation. Ia melibatkan stratifikasi risiko, saringan fizikal dan penilaian kesesuaian rumah sebelum layak dipertimbangkan untuk perawatan dan pengasingan di rumah. Menurut Nur Hisham, sehingga 31 Januari 2021, bilangan kes COVID-19 kategori 1 dan 2 di seluruh negeri Terengganu yang layak menjalani pemantauan di rumah melalui penilaian CAC adalah sebanyak 72 kes, iaitu jumlah kumulatif, dengan 50 kes masih aktif. Tambah beliau, di bawah Pejabat Kesihatan Daerah Kuala Terengganu, Pusat Penilaian COVID-19 Klinik Kesihatan Cendering memberi liputan untuk kawasan Kuala Terengganu Tengah dan Selatan, manakala Klinik Kesihatan Mana pula memberi liputan untuk Kuala Terengganu Utara. Beliau turut menzahirkan ucapan syabas dan tahniah kepada semua Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu yang telah berjaya memulakan operasi CAC dalam masa yang singkat. Terdahulu, Tan Sri Dr. Nur Hisham menghadiri lawatan kerja pengurusi bersama Jawatankuasa Teknikal Pengurusan COVID-19 ke Terengganu di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Hadir sama Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri dan Pengarah Kesihatan Terengganu Dr. Nur Azimi Yunus.